Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Hanya yang ada sebab iradat, yang lain tak ada sebab iradat. Ke mana kita nak nak lari? Saya nak tanya, ke mana kita nak lari? Pusing ke mana pun, kita dalam iradat Allah Subhanahu wa taala. Kan? Oke, okay. yang seterusnya ilmu. Di mana kita berada? Ilmu Allah Taala itu mengetahui. Tak terlepas kita daripada ilmu Allah Subhanahu wa taala. Sebab pagi tadi kita belajar ilmu ta'alluq de nyata tak tersembunyi pada pengetahuan Allah Taala. Dan yang terakhir yang yang keempat hayat. Allah Taala ada sifat hayat. Kalau Allah Taala tu mati, orang mati siapa nak menumpu? Kalau kita hidup cuma ah, bagi saja duit, jalan nah ambil ambil ambil. Tapi kalau dah mati kita nak minta apa lagi? Tak boleh menumpu. Jadi Allah Taala tu hiduplah. Sebab itu kita menumpu tak terlepas daripada Allah Ta'ala sampai bila-bila. Lazim daripada empat sifat ni, ada empat bawah. Kau nuhu qadiran, kau nuhu muridan, kau nuhu aliman, kau nuhu hayyan. Berapa sifat dah? Lapan. Lapan sifat. Last sekali letak wahdaniyat. Kenapa? Kalau Tuhan tu berbilang-bilang, ada A, ada B, contoh dia. Kita minta kat Tuhan A, Tuhan A tak bagi. Ha, tak apa, Tuhan tak bagi. Aku pergi kat B. B pula tak bagi. Aku cari Tuhan C pula. Kalau banyak. Tapi kalau dah Tuhan tu so, ke mana kita nak pergi? Saya tanya. Nak hadap ke mana? Dia bagi ke? Dia tak bagi ke? Dia muliakan kita ke? Dia hinakan kita ke? Dia tempat tumpu. Itu orang panggil iptiqor. Tertumpu. Tiap-tiap sesuatu kepada kepada dia. Okey. Jelas tak? Ha? Itu ha, sifat iptiqor. Berapa sifat? Sembilan sifat. Tadi ada sembilan uh, sifat campur dua belas. Dua puluh satu sifat. Lawan yang wajib ada dua puluh? Cukup empat puluh sah? Empat puluh satu. Itu yang saya kata. Siapa tak mengaji sifat dua puluh pada adat, confirm dia tak kenal Tuhan. Sebab inilah pengertian Tuhan. Kalau orang tanya, Tuhan, Tuhan tu benda apa Tuhan? Tuhan zat yang wajib berwujud yang bersifat istighna, yang bersifat ibtiqar. Itu baru nama Tuhan. Oh, Tuhan Allah. Dia kata. Allah semua budak kecil pun nanti jawab. Jadi kita pahamkan, bila orang tanya Tuhan itu benda apa? Tuhan zat yang bersifat istighna, yang bersifat ibtiqar. Istighna berapa sifat? Oh, kita pecahkan. Ibtiqar berapa sifat? Kita pecahkan. Kita perhabis sikit. Lazim daripada ibtiqar itu, lazim dia kata daripada ibtiqar itu baharu sekalian alam apa mana baharu dijadikan baharu itu mana dijadikan sekalian alam jadi sekalian alam ni baharu dah nama baharu berhajat kepada kepada Tuhan berhajat kepada Tuhan tak terlepas kepada Allah Subhanahu wa taala tak boleh nak lepas atau tumpukan hati kita kepada Allah. Kita tepat mengadu pun kepada Allah. Jangan hati kita bertaluk kepada manusia. Nak berurusan dengan manusia boleh. Tapi hati jangan tertambat dengan dengan manusia. Dengan makhluk Allah. Okey, yang ke, yang seterusnya lazim dia apa dia? Tiada memberi bekas sesuatu daripada makhluk. Itu lazim kata ibtiqar. Tertumpu semua makhluk. Makhluk tak memberi bekas. Api. Api boleh menghanguskan tak? Diri, diri api boleh menghanguskan? Tak boleh. Sedangkan diri api pun berhajat tak kepada menghanguskan? Berhajat kepada Allah tak? Bagi izin dia hangus. Itu yang Nabi Ibrahim bila sembelih Nabi Ismail tak putus. Dia hentak pisau dia dekat batu. Terbelah dua batu. Dia. Pisau bercakap. Wahai Ibrahim, kamu menghendaki aku memutuskan leher Ismail. Tapi Allah Ta'ala menghendaki aku tak memutuskan. Bermakna bukan pisau yang memutuskan. Iradat Allah Subhanahu wa taala yang menghendaki bahawa pisau itu memutuskan. Putus. Peluru menembuskan tak? Peluru tak menembuskan. Kalau tauhid kita kepada Allah taala, peluru tak menembuskan. Tapi yang menembuskan itu iradat dah Allah taala kehendaki bila kena tembus, tembus. Kalau dah i'tiqad macam tu, kenapa kalau orang tembak kita menyerap? Orang bagi racun nak minum tak? Kalau racun tak memberi bekas, saya bagi racun, try minum. <laughs> Dia macam ni, kita kena faham. Gerak geri aku, apa juga perbuatan aku. Kehendak Allah Ta'ala bergerak, aku bergerak. Kalau hari ini Allah Ta'ala izinkan tangan aku bergerak, ambil racun, letak dalam mulut. Bergerak. Tapi dah Allah Ta'ala tak kehendaki aku ambil racun. Buat apa, apa aku ambil? Yang aku tak ambil itu kehendak Allah Ta'ala. Hantar tak aku. Ha, kita pun Mengelak contoh. Mengelak atau kita menepis. Yang kita menepis tu bukan kita kita i'tiqad barang tak memberi bekas, tapi yang kita tepis atau kita mengelak tadi dah Allah Taala izinkan kehendaki tangan aku bergerak, bergeraklah tangan aku. Kalau Allah Taala tak izinkan bergerak tangan kita, sengaplah kita. Boleh nampak tak? Jadi mana tiap-tiap sesuatu boleh memberi bekas tak? Tak. Di situ ada cerita panjang lah kan, mana yang syariat tetap kita jaga. Jangan cari permusuhan. Nabi kata jangan cari permusuhan. Jangan cari perkelahian. Tapi kalau dah kamu berhadap dengan musuh kamu, hadap ya. Kenapa? Kita tak yang parang mereka, senapang mereka boleh membekas tak. Kalau nak jadi tembus, mati kita. Dah itulah iradat Allah Ta'ala atas diri kita, hari ini kamu mati. Kenapa masalah? Itu pegangan orang Tauhid, kita ni masih takut-takut dengan hantu pun takut. Taik hantu tak bisa tengok lagi. Tapak hantu pun tak bisa tengok lagi. Takut. Allah Akbar. Perempuan ni takut kadang. Takut dengan hantu lah apa lah. Nak takut benda apa? Dia pun makhluk Allah Ta'ala juga. Kan? Okey, jadi mana? Tiap-tiap sesuatu tak memberi tak memberi bekas apa-apa. Jadi mana di sini kalau kita gabungkan semua tadi cukup tak? 41 sifat? Campur mustahil lah. Dalam ini dia tak sebut mustahil. Kalau kita campur dengan sifat mustahil, cukup 41. 41 sifat itulah yang kita mengaji daripada pagi tadi. Pengertian makna ketuhanan. Habis kalau tak mengaji sifat 20, kenai ke mana Tuhan? Habis tak kenal mana Tuhan, apa benda yang hampa nafikan? La ilaha illallah. Apa benda yang kita napi? Oh, tak nampak. Ah tu saya, saya tekankan ngaji lah sifat 20. Bukan semestinya dengan saya. Ada ustaz-ustaz lain mengajar tauhid, mengaji. Faham tak faham itu cerita nombor dua. Bukan ustaz tu yang beri faham. Allah yang beri faham. Dengar dulu, dengar macam mana. insya-Allah. Saya pun mengaji tauhid pening kepala kat mula tu. Macam mana apa benda nak tulis tak reti? Tu cerita ni nak nak tulis apa ni? Dengar lama-lama selalu pusing. Lama-lama boleh sendiri ya. Dia boleh sendiri ya. Tapi kena mengaji. Jangan tak mengaji. Dia sikit kita mengaji terbuka sikit kepahaman. Ngaji situ pula terbuka. Ngaji lagi terbuka. Terbuka lama-lama himpun. Boleh ya? Kan? Nak hari ini mengaji semua nak lengkap bagi paham memang tak dapat lah. Payah. Okey, dah fahamlah makna Tuhan. Kalau orang tanya, apa makna Tuhan? Leni kena jawab, kalau apa makna Tuhan? Ialah zat yang wajib berwujud, yang bersifat istirna, 12 sifat, yang bersifat ibtiqor, 9 sifat. Dah, itu makna Tuhan. Baru nampak makna Tuhan. Cara napi nanti saya akan ceritakan. Okey. Jelas ya? Tak kenal makna Tuhan. Punca, tak mengaji sifat 20. saya bukan apa kat di sekolah dia. Adik saya ni di universiti UKM ambil bidang usuluddin 4 tahun. 4 tahun bidang usuluddin. Wujud kita makha tak tahu. Allah saya kata mengaji apa di UKM tu. Kalau dia ambil bidang lain tak apa, bidang usuluddin di UKM Bangi. 4 tahun. Tanya wujud kita makha Hang aja apa? Perbandingan ugamo ni, ugamo buza macam ni. Ah, itu budak kecil. Orang yang tak orang kape boleh mengaji. Bila orang seludih macam tu. Tak mau jenis macam tu tak. Tak nampak. Empat tahun tu boleh baca kitab kalau ngaji betul. Kalau hari-hari mengaji, empat tahun ni boleh baca kitab. Oh, berat. Ni universiti ni, bukan bukan sekolah, universiti. Oh, kesian. Empat tahun buang masa ni. Buat apa tu? Baik kita ngaji engineering ke apa semua, boleh kerja lagi. Lagi hebat kan? Empat tahun nak kaji ugama lain. Rugi. Okey. Dah dua kalimat kita faham ya. La ilaha. Dua kalimat dah kita faham sekarang. Masuk kalimat yang ketiga pula. Apa illa? Illa isbat. Isbat tu kena atas hukum. Tak ada benda pun. Mengiakan. Menyungguhkan. Mengiyakan atau menyung, menyungguhkan Allah. Nah, ini orang tanya pula Allah. Allah orang panggil musbat. Nama dia mus musbat. Apa mana musbat? Benda yang diiyakan, benda yang disungguhkan. Tengok terjemahan bawah muta'alak bagi hukum. Apa mana muta'alak bagi hukum? Tempat sangkut hukum. Kenapa tempat sangkut hukum? kita nak mengisbatkan makna ketuhanan kepada yang bernama Allah nanti kita akan cerita mana di bawah nanti tak apalah kita letak muta'ala bagi hukum dulu tengok Allah bawah tu Allah adalah nama bagi zat dia nama nama bagi zat yang wajib al wujud mana yang wajib ada yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan tu yang nama Allah yang nama Allah Zat yang wajib al-wujud Yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan Nama dia Nama, macam mana nama? Saya nama Rusli, Rosin Lambia Saya tulis kat kertas Besar-besar Saya letak kat lantai, orang datang, orang pijak Saya sakit ke? <laughs> Saya tak sakit Ambil tulisan Alif Lam Lamaha, gantung keliling masjid ni Penuh Alif Lam Lamaha Terkesan ke kat hati kita? Tak terkesan. Tapi kita kena faham. Allah tu nama. Nama bagi zat yang wajib al-wujud. Nama menunjuk di atas tuan yang bernama. Apa dia? Alismu dalun alal musamma. Itu kaedah dia. Nama menunjuk di atas tuan yang bernama. Kalau nama saya Rusli. Orang panggil. Ustaz kata. Rusli ke? Saya kata, ya ada apa. Tapi kalau orang panggil Mamat. Mana saya tak? Bukan nama saya Muhammad. Tapi kalau orang panggil Rusli kadang. Ya saya menyahut. Sebab nama saya menunjuk atau Musamma saya ni Musamma ni. Ini daripada hujung rambut sampai hujung kaki ini Musamma saya. Diri saya. Musamma tu mana diri? Diri Tuhan yang bernama. Jadi bila kita sebutkan Allah kita berzikir. Contoh, dia merojok kepada Zat tadi. Zat yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan tu. nama Allah tu hebat. Kan nama Allah tu hebat. Bahkan nama Allah ni kalau kita mengaji mengaji kitab lain Asmaul Husna tu banyak. Ada 99 tak? Asmaul Husna yang lain semua semua nama Allah Taala tu nama nak orang panggil asma us sifat, nama bagi sifat. As-sabur yang sabar, asy-syakur yang semua yang yang yang. Al-Qahar yang mengerasi. Al-Khabir yang bijaksana. Semua yang, yang, yang. Tapi di Allah, Allah nama bagi zat. Dia bukan nama bagi sifat. Nama zat. Dia bukan nama si, nama sifat. Bahkan dia A'raful Ma'arif. Apa mana A'raful Ma'arif? Semakrifat ma'rifat ma isim ma'rifat. Ma ini bagi orang mengaji ilmu nahu. Tahu isim ma'rifat. Ma isim ma'rifat ma ni satu ketika si bawih. Ya, saya dengar kan si Baweh? Si Baweh ni orang ulama' Nahu lah. Imam Nuhad. Ulama' bagi ilmu Nahu. Dia mengaji dengan tu Guru dia bernama Khalil. Khalil mengajar. Isim ma'rifat yang paling tinggi dia kata isim domir. Wahumahum hiyahumahunna anta antuma antum anti antuma antuna ananahnu. Itu. Dia kata isim yang paling ma'rifat. Si Baweh dengar saja. Pagi esok awal-awal pagi dia pergi ke rumah Tok Guru dia lah. Sampai ke rumah Tok Guru dia ketuk. Tok Guru daripada dalam. Man anta. Anta isim domir kan? Man anta. Daripada luar dia jawab. Ana. Ana pun isim domir. Tok Guru tak tahu. Mat sengak lagi dia ketuk lagi. Man anta. Ana. Dua tiga kali macam tu. Akhir Tok Guru buka. Oh hang si bawah dah masuk. Kenapa tak sebut si bawah? Kenapa tak sebut nama lah? Maksudnya? Kenapa tak sebut nama? Eh, kemarin Tuk Guru ajak. Ya, Ajak macam mana? Kan semalam Tuk Guru kata, isim ma'rifat ma yang paling tinggi sekali, ialah apa dia? Lafaz, huwa humahum. Anta, anti, antum, antum, semua itulah. Tapi hari ini saya kata, ana, anta, ana, anta. Tuk Guru tak tahu. Oh, sengap. Khalil sengap pun. Habis apa pandangan hang dia kata, yang isim paling tinggi sekali, ma'rifat ma sekali apa dia? Pada pandangan saya, isim yang paling tinggi sekali nama yang paling tinggi sekali a'raful ma'arif lafzul jalalah Allah lafaz Allah hmm. itu yang si bawah bila dia meninggal orang mimpi dia mimpi dia apa yang Allah Ta'ala buat kepada kamu ya si bawah si bawah jawab Allah Ta'ala bagi aku balasan yang cukup hebat ketika malaikat malaikat mungkar nangkir datang berjumpa dengan aku dia tanya man rabbuka tidak ini soalan soalan kubur man rabbuka siapa tuhan kamu ha nanti dulu aku boleh jawab dia kata tapi hang kena jawab soalan aku dulu man dalam nahu jadi apa rabbuka dalam nahu jadi apa kan dia ada grammar dia kan man mubtada khabar ke pn pn maf'ul ke apa ke malaikat bukan biasa ngaji ilmu nahu malaikat tak reti tak berani malaikat bertemu dengan Allah Ta'ala ni, siapa ni dia kata dia tanya, aku tanya dia, dia tanya aku balik. Tak biasa orang tanya aku ni. Eh, hey, kita terkencing. Malaikat tanya macam tu, terkencing kita. Si Bawah dia tanya balik. Allah Ta'ala kata lepaskan dia, dia hamba aku yang soleh. Kenapa mak si Bawah? Dia mengatakan lafaz. Ba Allah. A'raful Ma'arif. Itu yang jadi zikir Allah mereka rosai ini ya yang kata tak boleh zikir Allah bidah. Ah. Kan? Ustaz ini kata tak boleh. Berzikir Allah bidah. Ah. Allah Taala kata dalam Quran, "Qulillahi summa dharhum fi haudihim yal'abun." Qulillahi kata oleh kamu Allah. Kemudian tinggalkan oleh kamu akan mereka itu fi haudihim pada mengharungi mereka itu hal keadaan mereka itu bermain-main. Ini bagi orang yang memahami kalimah. Orang mengaji nahu dia satu-satu kalimah tu dibahas. Kan jadi Allah tu nama ya? Nama bagi zat yang wajib al-wujud. Yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Tapi nama menunjuk di atas tuan yang bernama. Okey jadi dah empat kalimat kita belajar. Betul? Ya? Empat kalimat. La ilaha illa Allah. Nah, sekarang saya nak cerita macam mana cara kita nak nafi macam mana cara kita nak isbat tengok di bawah tu makna nafi dan isbat dalam la ilaha illallah ha ni penting ha di sini penting tadi kita tahu satu-satu kalimat sekarang kita tengok cara kita menafikan menafikan akan makna ketuhanan menafikan akan makna ketuhanan makna makna ketuhanan ilah tadi yang ilah tu, kita napikan makna tersebut kepada selain yang layak bersifat dengannya yang lain, seolah katakan bila kita sebut la ilaha illallah yang lain tak ada bersifat dengan sifat ketuhanan bukan kita menapikan Tuhan yang kita napi tu makna kepada yang lain yang lain batu, kayu, tokong, apa semua tak ada makna ketuhanan, apa wujud kidam baqa, mukhalapah bakudra iradah tu tak ada, yang lain jangan cari tak ada Habis apa dia? Dan mengisbatkan, mengiyakan makna tersebut kepada zat yang bernama Allah, bukan kepada yang lainnya. Jadi kita isbatkan makna yang kita kata faham dari istirna ibtiqar tu. Kan istirna pecah 12, ibtiqar pecah ke a, 9. Kita isbatkan makna tersebut kepada zat yang bernama Allah. Itu yang kita boleh berzikir. Kalau tak faham makna ketuhanan, macam mana kita nak napi? Apa benda yang kita napikan? Tak tak boleh kita nak nak, nafi. Jadi tokong batu kayu tu ada tak sifat kudrat iradat, istighna, ibtikar? Tak ada. Ha yang tu tak ada tak boleh kita panggil Tuhan. Sebab hang tak ada sifat wujud kita maka. Kristian kata Nabi Isa tu Tuhan. Habis Nabi Isa tu ada tak wujud kita maka? Ada tak kudrat iradat? Tak ada. Tak boleh kita kata Tuhan. Jadi kita nafikan makna, apa hal ya? Makna yang kita nafikan bukan kita nafikan zat. Jangan masukkan ilah tu Allah apa tokong batu kayu jangan itu cara nafikan. batal syahadah kita. Ilah tu tokong batu kayu tak masuk tu. Yang ada sifat ilah tu istighna itiqar tu pada Allah. Cuma atas jalan umum Allah yang bersifat istighna bersifat itiqar. Jadi kita nafikan makna tersebut kepada yang lain. Yang lain tu tak ada. Dan kita isbatkan, kita iyakan, kita sungguhkan makna tersebut kepada zat yang bernama Allah. Itu yang kita kata, La ilaha illallah. Jadi, dihimpun tak? Himpun semua apa yang kita belajar daripada pagi tadi. Jadi dalam zikir ni, dia sebenarnya bukan tak tak perlu kita ingat wujud kita dan bakat tak payah. Kalau pada Mekah, tengok dalam kitab Bakuratul Amani, dia kata apa? Ketika kita menyebut zikir la ilaha illallah, dia kata dalam hati kita, cuba pahamkan, Allah sahajalah Tuhan. Allah sahajalah ya Tuhan. Apa dah? Allah sahajalah Tuhan. Allah sahajalah yang ada istirna ibtiqar. Yang lain? Yang lain tak ada. Yang lain tu tak ada sebab istirna, sebab ibtiqar tu tak ada. Itu yang bila kita berzikir, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Allah sahajalah Tuhan, Allah sahajalah Tuhan, Allah sahajalah Tuhan. Faham di hati kita. Tapi kena memahami ini dulu. Apa makna ketuhanan tersebut? Kalau tak faham makna ketuhanan, macam mana kita nak nafikan? Kan jelas kan? Hadilah jelas kita nafikan. Jadi jaga zikir kita. Zikir yang macam ni, percaya, terbuka makrifat. InsyaAllah kalau kita berzikir, La ilaha illallah, La ilaha illallah. Terbuka. Ada, insyaAllah rasa sendirilah. Macam mana? Kita zikir kadang kosong, rajin ni, ribu-ribu zikir, La ilaha illallah ni. Pada duduk saja pencet-pencet ni, dia kata, tangan tasbih ada kat tangannya. La ilaha illallah. Tapi tak tahu apa. Alhamdulillah, bagus juga dia berzikir. Pada dia buat tengok asyik tengok TV, ya, tengok benda-benda lain, dia berzikir itu lagi bagus kan? Tapi kalau dia memahami, wah alhamdulillah nikmat yang besar. Sekarang nampak tak cara zikir la ilaha illallah? Kepahaman makna la ilaha illallah? Boleh nampak ya, cara nafi, cara isbat itu penting. Lepas tu pahamkan makna Tuhan, ketuhanan, pahamkan makna Allah. Baru kita nafi, baru kita isbat. Ni tak faham apa-apa dah nafi isbat dah. Tak tahu kepala ekor mangi. Okay, apa? ya? InsyaAllah. Habis. Nah, itu makna, itu cara napi yang pertama. Jadi, kebiasaan saya bawa yang pertama ni lah. Yang kedua ni boleh juga. Jadi, sebenarnya apa yang saya tulis di sini, saya ambil daripada kitab apa? Kitab Pari'atul Para'id. Ini kalau buka kitab Pari'atul Para'id, mesti jumpa dua makna ni. Dua makna cara napi isbat ni ada ni. Dalam kitab Faridah. Okay. Atau menapikan. Napi apa? Menapikan perkara mendatang pada zihin. Zihin mana otak? Pada otak orang mukmin, Bukan zihin orang kafir. Kita menafikan apa benda yang kedatangan pada otak. Kadang-kadang terbayang di otak kita, Tuhan macam tu apa semua. tu yang kita nafikan. Nah, pagi tadi saya sebut, apa juga yang terlintas di hati kamu, Allah Ta'ala menyalahi dan akan demikian itu. Perkataan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kata, Allahumma Allahumukhalipun lizarikam. Itu yang bila sebut bila ada terbayang. Ha, kita saya pun dulu biasa jadi. Jadi macam mana? Masa belum kita mengaji tauhid masa umur belas belasan tahun. Cek Allah Taala ni. jadi jadi kita ilmu tak berapa ada, tak faham sangat lagi kita tauhid. Kita jadi ni. Kalau berlaku benda macam tu, sepatutnya kata La ilaha illallah Napikan apa yang ada di otak kita ni Allah sahajalah Tuhan Allah sahajalah Tuhan yang terbayang-bayang ni, eh, betul ke yang tu Tuhan, yang ni Tuhan? Ataupun kita baca aman tubillahi wa rasulih. Kalau ada benda-benda rasa ragu-ragu dalam diri kita mengenai ketuhanan, mengenai Rasulullah, banyakkan baca aman tubillahi wa rasulih. Aman tubillahi wa rasulih. Aman tubillahi wa rasulih. Aman tubillahi wa rasulih. Baca banyak-banyak. Okay. Jelas kan? Yang ini menafikan perkara yang mendatang pada zihin. Yang ini agak, agak mana benda ini jarang-jarang ya. Dia sedap mana yang pertama tadi. Bagi saya pegang mana yang pertama itu lagi, lagi mantap. Yang kita nafikan makna ketuhanan kepada yang lain. Mengisbatkan makna ketuhanan tersebut kepada zat yang bernama Allah. Okey. Jelas sekarang. Apa makna la ilaha illallah? Ada soalan? Ini penting nih. Ini adalah natijah kita belajar ilmu tauhid di sini. Kesudahan, kesudahan kita belajar ilmu tauhid, ini benar dah. Tauhid cara bentuk ilmu lah. dia ada nanti tauhid cara hakikat. Nah, itu lain cerita. Tapi dalam sudut ilmu di sini. Okey, jelas ya? Kan? Kalau ada soalan, tulis. Entah. Itu pengertian makna La ilaha illallah makna Muhammadur Rasulullah. Apa pula makna Muhammadur Rasulullah? Kalau kita terjemah makna Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu Rasul Allah atau utusan Allah. Itu terjemah budak-budak. Saya kata terjemahan budak-budak. Okey. Ha cara dia. Ialah mengisbatkan, mana ma mengiyakan di dalam hati bahawa Muhammad itu utusan Allah atau pemegang rahsia ketuhanan. Ha, nah, ini saya, saya pegang. Muhammad Rasulullah, Muhammad pemegang rahsia ketuhanan. Rahsia ketuhanan itu ada pada dia. Rahsia suami ada pada isteri. Tak? Isteri semua tahu. Rahsia suami itu pada isteri. Dia menyamakan rahsia suami itu isteri yang menyata memegang rahsia Allah Subhanahu wa taala tu Muhammad Muhammad sebab rahsia Allah taala tu nyata kepada diri dia kepada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okey jelas ya nah, itu cara kita meng mengisbatkan mengisbatkan mana mengisbatkan di dalam hati bahawa Muhammad itu pemegang rahsia ketuhanan. Jadi panjang cerita dalam rahsia ketuhanan itu macam mana? Aa, saya dah terangkan macam mana Muhammad Muhammad yang Muhammad yang zuhir, Muhammad yang batin. Kita kena mengenal dua-dua. Kita ni cerita Muhammad yang zuhir saja. Muhammad yang batin kita tak biasa cerita. Kan? Kita tak cerita ke orang lain. Sebab itu orang tak kenal. Muhammad yang batin tu Nur Muhammad tu. Nur Muhammad tu apa dia Nur Muhammad? Benda apa Nur Muhammad? Nur Muhammad tu roh. Ruhul A'zam roh yang agung roh itu rahsia Allah Subhanahu wa taala qulir roh min amri rabbi tapi Allah taala zuhirkan kepada Nabi Adam nyata juga rahsia Muhammad sallallahu alaihi wasallam mari kita anak cucu Nabi Adam kita ni yang dibangsa pada Muhammad kita bukan Muhammad yang dibangsa pada Muhammad Muhammad sebab hubungan tadi ada tak hubungan daripada awal nur Muhammad Nabi Adam lahir, -lahir apa semua sampai ke kita oh, kuat tu Hmm. Kuat hubungan tersebut. Okey, Muhammad Rasulullah, tengok titik yang kedua. Muhammad Rasul, Rasulullah itu satu lautan yang luas. Kalimah Muhammad Rasulullah satu lautan yang luas. Dan la ilaha illallah hanya satu titik daripada lautan tersebut. Yang ini pun ada dalam kitab Faridul Para'id. Lah ya. Yang ini saya ambil daripada kitab Faridul Para'id. Kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasul itu lautan yang begitu luas. Yang kalimah la ilaha illallah yang kita bahas tadi baru satu titik daripada lautan tersebut. Jadi bermakna apa dia? Seluruh rahsia Allah Subhanahu wa taala nyata pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyata pada Nabi Muhammad. Seluruh rahsia Allah taala. Hmm? Hebat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu yang kadang kita ziarah macam mana ziarah Nabi Muhammad. kadang-kadang kita berselawat kepada Nabi Muhammad. Kadang kita tak mengenal martabat dia. Kan, sedangkan tinggi martabat itu sahabat-sahabat Nabi. Kita ni beruntung kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.